Nabi bersabda, apabila kamu melalui taman-taman syurga, maka petiklah. Bila Nabi sebut gitu, mesti sahabat bertanya lah. bak di dunia ni mana ada taman-taman syurga lagi. Ha, jadi sahabat bertanya apa yang kau maksudkan dengan taman-taman syurga tu ya Rasulullah. Maka Rasulullah pun terangkan taman-taman syurga di dunia ni ialah halakah alaqa zikir ataupun majlis-majlis yang diadakan yang diwujudkan untuk berzikir pada Allah Subhanahu wa taala. <tuh> Itu kelebihan majlis zikir. kelebihan majlis zikir. Baik. pada zikir ni dia punya apa? Dia punya step kedua selepas daripada taubat ha? step kedua lepas daripada taubah kalau apa sebahagian daripada ulama menyusun gitulah selepas daripada taubah maka seseorang murid itu seorang salik ila Allah itu mesti berzikir pada Allah taala membina hati dia adalah mula dengan zikir hati apa zikir lisan kemudian nak bina zikir hati dia supaya supaya apa supaya teguh dengan Allah Subhanahu wa taala. Ha. Cuma sini nak beritahu kelebihan majlis zikir. Nabi gambarkan kembali ke apa kelebihan majlis zikir tu umpama taman-taman syurga dah. ibarat dia. Baik. Satu. Yang keempat, hadis yang keempat diriwayatkan oleh seorang sahabat yang bernama Abu Darda. Abu Darda radhiyallahu anhu meriwayatkan dengan katanya, عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا الله أقواما لا الله أقواما يوم القيامة في وجوههم النور على منابر اللؤلؤ يغبطهم الناس ليسوا بأنبياء ولا شهداء قال فجث أعرابي على ركبتيه فقال يا رسول الله حلهم لنا نعرفهم قال هم المتحابون في الله من قبائل شتى وبلاد شتى يجتمعون على ذكر الله يذكرونه Nabi bersabda Allah akan membangkitkan beberapa golongan pada hari kiamat yang pada wajah-wajah mereka mempunyai cahaya. Mereka duduk di atas mimbar-mimbar permata. Mereka dicemburui oleh manusia. Mereka bukan ambia dan bukan pula syuhada. Berkata Abu Darda maka orang Arab badui duduk di atas kedua lututnya dan berkata. Wahai Rasulullah, sifatkanlah mereka kepada kami. Supaya kami mengenali mereka Rasulullah bersabda mereka saling berkasih sayang kerana Allah Sedang mereka terdiri daripada pelbagai kabilah Dan daripada pelbagai negeri Mereka berkumpul demi mengingati Allah Kemudian mereka mengingatinya ha, Ini satu lagi hadis ha, Hadis berkenaan dengan kelebihan fadilat majlis Dike Diriwayatkan oleh seorang sahabat bernama Abu Darda ha, Abu Darda ni orang ansar Abu Darda ni orang Ansar. Di antara orang Ansar yang paling last sekali memeluk Islam. Abu Darda. Ha, tapi last-last dia pun sempat lagi meriwayatkan hadis Nabi. Ha, maknanya selepas masuk Islam tu khidmat sungguh untuk agama. Ha, sebab tu Abu Darda pernah cerita. Dia kata, aku ni asalnya tajiran. Kuntu tajiran, dia kata. Aku ni asalnya seorang per, apa seorang peniaga seorang businessman Berkelip dia Baru cerita dua sahabat Betul jam tu tuan ni? Eh? Betul eh Baik, ni last ni sebelum raya Eh sebelum, ah, sepah raya sama pula uh, Ni last sebelum ramadhan uh, Kata Abu Dardak, dia kata Aku dulu adalah seorang peniaga uh, Seorang peniaga uh, Selepas pun, selepas Nabi Nabi diutuskan oleh Allah Ta'ala dan membawa Islam aku pun memeluk Islam maka aku menghimpun perniagaan dan juga ibadah jamaktu tijarata wal ibadata aku himpunkan kedua-dua tu dengan harapannya boleh berniaga sambil-sambil beribadah sambil-sambil berniaga ha sambil-sambil apa beribadah sambil-sambil berniaga macam gitulah ha kalau kita buat apa ceramah umum ceramah perdana panggil apa panggil orang-orang selebriti -orang tu mari ceramah ada lah orang buka gerai kan ha tu nama dia sambil beribadat sambil berniaga tu sambil beribadat sambil berniaga galibnya kata berdadak ni diri dia sendiri ni di pengalaman dia bila aku buat gitu aku himpun antara berniaga dengan beribadat falam yajtami'a tak boleh dia tu. Tak boleh aku nak himpun antara mengaji dengan meniaga luar. Antara duduk dalam majlis lawak dengan jaga gerai meniaga. Tak boleh kata Abu Lalu aku tinggal salah satu. Dia tinggal apa? Tinggal meniaga. Uh, maka dia pun tinggalkan perniagaan fataraktu tijarata wa aku walazimtu ibadah. maka aku pun melazimi ibadah ha tu yang dia boleh meriwayatkan hadis tu Walaupun dia tu orang yang lewat memeluk Islam. Tapi ada banyak hadis yang diriwayatkan oleh An Abi Darda ni. Daripada Abu Darda radhiyallahu anhu ni. Ha, sebab dia melazimi Nabi, melazimi beribadah, dia tinggal perniagaan-perniagaan yang dia buat dulu. Ha, patut payahlah kita nak buatnya. Cuma ulama pun jawab. Yang paling afdal, himpun dua-dua. Nah, ha, yang paling afdal. Sebab agama tak suruh kita beribadah, ataupun apa melakukan sesuatu amal ibadat sampai peringkat kita jadi orang yang meminta-minta pula. Ha? meminta-minta dengan orang pula. Ha, agama tak ajar juga kita jadi orang yang meminta-minta, menyusahkan orang lain untuk membiayai kehidupan kita. Ha, ada pun sahabat Nabi ni bukan jenis macam ni. Bukan jenis bila dia wakafkan diri dia untuk beribadat maka dia duduk meminta-minta orang lain. Bukan jenis apa? Bukan jenis para sahabat. Kita dak kita jadi gitu. Kita bila tinggal kerjaya kita, kerja, apa kerja kita untuk fokus pada ibadat, jadi kita ni orang yang menyusahkan orang lain pula. Meminta-minta dengan orang lah, itu ini dan sebagainya lah. Jadi tak comel lah pula, jadi fitnah pada apa? Kepada kerja agama yang kita buat pula. Ada pun sahabat tak gitu. Kalau dia wakafkan diri dia pada agama, maknanya dia duduk ala kadah Ha, hidup ala kadah macam Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah radhiyallahu anhu, siapa pengsan kerana lapar? Sebab dia wakafkan diri dia untuk khidmat pada Rasulullah. Untuk khidmat pada hadis Nabi terutamanya. Maknanya apa-apa yang diucap oleh Nabi, aku akan nukirkan. Aku akan saling, maknanya aku akan ingat apa yang Nabi sebut. Sebab tu itifak ulama' muhadith, muhadith, ulama'-ulama' hadith mengatakan, para sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadith ialah Abu Hurairah. Ha, Abu Hurairah radhiyallahu anhu sebab dia wakafkan hidup dia kepada Rasulullah. Mana ada Nabi situ ada Abu Hurairah. Maknanya aku nak impun sungguh hadis Rasulullah. Tapi dia tak menyusahkan orang lain. Tak ada makanan dia tak makan. Siapa peringkat dia lapar. Siapa peringkat dia pengsan kerana lapar. Siapa peringkat dia mengerang kerana sakit menahan lapar. Perut penuh dengan dengan, dengan, dengan angin dan sebagainya. Ha, andai ada rezeki yang sahabat-sahabat bagi. Ataupun Rasulullah jemput dia makan sekali. Ha, itulah dia makannya. Kita tak boleh jenis buku nasi tak cukup. Nak khidmat macam mana? Kena tiga buku kita. Apa ha, ah, nak khidmat pada agama gitu. Ah, ha, nak jadi orang alim, payah gitu. Ah, ha, sebab apa? Kita kena makan tiga kali sehari ustaz. Ah, ha, tak apa. Ustaz jenis makan sekali sehari, tak boleh follow gitu. Ah, ha, ustaz sekali sehari je makan. Kita tiga kali. Bila ustaz naik kereta kita, asyik nak singgah di kedai makan dia. Payah ustaz ni kata aku duduk dengan dia ni. Ha, Syekh ada kerja dia yang dia perlu sempurnakan. Kita pula nak suruh dia ikut kita. Ha, apa Ha, sebab tu sahabat mengikut saja apa yang dibuat oleh baginda Nabi. Ha, pada Rasulullah. Siapa peringkat Abu Hurairah, gitulah susah dia. Jadi Abu Darda ni pun antara orang yang mewakafkan diri dia pada agama. Selepas dia masuk Islam, maka dia duduk dalam keadaan hidup yang ala kadar je. Ha, itu Abu ha, Abu Darda. Abu Darda radhiyallahu anhu. Baik. Batu Abu Dardak ni antara sahabat yang apa? Yang Allah Ta'ala bagi janji pada Nabi. Nabi diberi berita gembira daripada Allah Ta'ala berkenaan dengan Abu Dardak ni. Bahawa Abu Dardak ni satu masa nanti akan datang bertemu dengan Rasulullah dan akan memeluk Islam. Nah, ha, Abu Dardak. Nabi diberi khabar gembira lebih awal oleh Allah Subhanahu wa taala tentang tentang Abu Darda yang akan memeluk Islam. Bila siapa Abu Darda apa siapa para sahabat daripada Mekah pergi ke Madinah, Nabi persaudarakan Abu Darda ni dengan seorang sahabat lain yang bernama Salmanul Farisi. Salmanul Farisi daripada Mekah pergi ke Madinah, maka Nabi persaudarakan dengan apa dengan dengan Abu Darda ni. Maka Budardak ni Selepas dia memeluk Islam Dia tinggal perniagaan dia Khijo dia Yasu munna'ar wa yakumul Malam ibadat siang puasa Malam ibadat siang puasa Itulah hidup dia Siang malam Siang malam gitulah hidup dia Sehinggalah Salmanul Farisi tegur ha? Salmanul Farisi yang lebih hawa lagi Sobah dengan Nabi Sebab Abu Dardak ni akhir Daripada kalangan Ansar Dia orang yang akhir memeluk Islam jadi dinasihati oleh Salmanul Farisi kepada Abu Darda sebab Nabi persaudarakan dia dua ni. Jadi dinasihati oleh Salmanul Farisi dia kata sesungguhnya tubuhmu tu ada hak atas dirimu. Maknanya mu kena jaga hak-hak tubuh juga. Jangan tiap-tiap malam duduk berdiri melakukan ibadat tidur pun Ataupun tidur ala kadar je. Tidur sambil menyandar. Kemudian bangun beri, apa berdiri ibadat pula. Ha? Begitu juga siangnya. Siang puasa tiap-tiap hari. Hari ini puasa, esok puasa, lusa puasa. Ha, itu Abu Dardak. Sehinggalah Salmanun Farisi pesan gitu lah, Tubuhmu ni ada hak yang perlu kau tunai. Ahli keluarga mu ada hak atas engkau yang perlu kau tunai dan sebagainya lah. Ha? Akhirnya, Abu Dardak tak puas hati. Ha, bila ditegur gitu. Bawa keh ni jumpa dengan Nabi. Nabi membenarkan apa yang ditegur oleh Salmanun Farisi. Ha, itu Rasulullah dengan umat dia. Nabi peringankan selalu pada umat dia. Bila melibatkan umat Nabi ringankan. Tak boleh buat gitu. Maknanya kalau munak puasa paling paling banyak pun selang satu hari. Ha, paling banyak pun selang satu hari ataupun seminggu dua kali Isnin Khamis. Habis-habis maknanya hari kebesaran Islam. Habis-habis enam hari dalam setahun. Ha, syawal. Dok juga 30 hari, 29 hari Ramadan saja pemalas sangat tu. Ha gitu. Ha nak sebutnya. Ini Abu Darda. Ha, selepas dia masuk Islam, baik Islam dia. Baik. Jadi Abu Darda meriwayatkan hadis ni berkenaan dengan kelebihan majlis zikir juga. Baik. Jadi Nabi kata Allah akan membangkitkan beberapa golongan pada hari kiamat yang pada wajah mereka mempunyai cahaya. Ha ni golongan ni ni bukan nabi. Golongan ni bukan daripada nabi, bukan daripada syuhada. Tapi golongan ni muka mereka di akhirat nanti bercahaya. Bahkan istimewa laginya dia diletakkan oleh Allah Taala duduk di atas mimbar. Mimbar tu pula bukan daripada kayu, daripada permata. Tu kedudukan dia di akhirat nanti. Letak di atas mimbar wajah bercahaya cahaya, keluar memancam mancah cahaya di wajah dia. Sehingga kan, sehingga kan mereka ini dicemburui disebut itu. Mereka dicemburui oleh manusia Mereka ni bukan Nabi Dan mereka ni bukan para syuhadat ha, Kalau Nabi tak pelik eh? Lalu orang badui Bila dengar Nabi sebut golongan ni Daripada duduk jauh ha? Mari duduk dekat dengan Nabi Bertanya, Ya Rasulullah Sifatkan mereka ni di dunia macam mana Naknya para sahabat ni jadi orang macam ni di akhirat Daripada duduk jauh mari duduk dekat. fajasa, mari dia duduk dekat dengan Nabi, melutut dengan Nabi, tanya ya Rasulullah, tolong cerita ciri-ciri orang ni di dunia macam mana? Ha, maka Nabi pun cerita, Nabi beritahu pada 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 pada, pada badui tadi, ha, secara khususnya, secara umumnya kepada para sahabat yang ada dalam majlis tu, Nabi kata mereka ni ialah mereka yang saling berkasih sayang kerana Allah sedang mereka itu terdiri daripada pelbagai kabilah dan daripada pelbagai negeri Itu ha, daripada negeri yang berbeza Supaya yang supo dengan apa supo dengan ulama sufi dia buat sekarang ni ya. macam mana mereka boleh berhimpun dalam keadaan mereka tak kenal tak kenal siapa-siapa pun ni arak yang ni melayu tapi boleh hidup berkasih-kasihan daripada negeri yang berbeza kabilah yang berbeza bangsa yang berbeza tapi mereka menjadi satu sebab apa dipertemukan oleh Yang Maha Satu. Ha mereka jadi satu, jiwa mereka jadi satu sebab mereka dipertemukan oleh Tuhan yang satu. Sekarang ni kenapa kita berpecah sebab kita tidak dipertemukan oleh nafsu. Nafsu kita bercapah tuan-tuan, nafsu kita bercapah. Orang ni ada kepentingan individu, orang ni ada kepentingan pangkat, orang ni ada kepentingan harta. Semua tu tak boleh bersatu. Walaupun masing-masing kata aku perjuang Islam. Yang ni kata aku perjuang Islam. Ha, kecuali boleh bersatu tu. Sebab memperjuangkan Allah Ta'ala. Ya. Boleh duduk sekali. Mu nak bagi aku pangkat kau. Nak lantik aku don kau. Nak aku parlimen kau. Tak kisah. Yang penting aku tengok agama Islam naik nanti. Ha, baik. Semua nak sebutnya ialah hadis ni. Rasulullah bagi tahu bagaimana majlis zikir menghimpunkan manusia daripada berbagai-bagai negeri eh ha? berbagai-bagai negeri. Tonton tengok majlis Maulid-maulid yang kita buat peringkat negara dan sebagainya. Orang Arab datang, kita orang Melayu di kadang-kadang dirai lebih daripada ahli keluarga kadang-kadang. Eh, -kadang. ha? tu saya sebut pengalaman a uh, mualif ni. Ayah kita kadang-kadang tonton tak peluk kita. Dia peluk zaman kita kecil je. Dia peluk zaman kita kecil. Kita usia apa? Sekolah rendah boleh jadi masa tu dia peluk kita. Bahkan kadang-kadang ayah anak umur 12 tahun tak peluk dah Sebahagiannya, sebahagian aja. Masuk sekolah menengah, umur apa, umur 14, 15 tahun Kadang-kadang tak peluk dah Syekh kita umur 40, peluk lagi Mari itu dipeluk kita Kita nak cium tangan, dia dipeluk kita Terasa lebih akrab daripada ayah kita Itu ha, ayah rohani kita Ayah rohani kita Yang Allah Ta'ala pertemukan kita Maknanya kita dulu di alam ruh pernah berkenalan dengan dia Ha? sebab tu rasa akrabnya kita dengan dia ha, tu. Jiwa orang yang apa yang yang penuh dengan cinta boleh menterjemahkan cintalah. Ah ha, jiwa orang yang tak ada cinta tak akan boleh menterjemah. Berpura-pura bolehlah. Kau dah berpura-pura. Ha, tapi nak menterjemahkan cinta yang sebenar sebagaimana yang saya sebutkan daripada mata Rasulullah kepada sahabat tu dengan mengatakan inni uhibbu. Apa ha, payah tuan, tuan kalau kita berpura-pura. Ha, jadi hadis ni nak ceritakan kelebihan Orang yang duduk dalam majlis zikir, orang yang berzikir pada Allah Ta'ala, walaupun dia daripada bangsa lain, negeri lain, tapi kelebihan dia di akhirat nanti, Allah Ta'ala letak di atas mimbar. Daripada permata dan wajah mereka berseri-seri, tuan-tuan. Ha, itu di antara kelebihan dia. Baik. Habis hadis yang keempat. Akan datang lepas daripada raya. Nah, sambung hadis daripada Abu Hurairah. Nah ni baru tokoh hadis sungguh daripada sahabat Nabi iaitu Abu Hurairah radhiyallahu anhu akan datang insya-Allah wallahu a'lam wa ilmuhul atam sallallahu rabbuna ala nuril mubin al mustafa sayyidil mursalin sallallahu rabbuna نور المبين احمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين احمد المصطفى سيدي المرسلين وعلى اله صحبه اجمعين وعلى اله وصحبه اجمعين